Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat bertemu kembali. Baik, kali ini saya nak cover kertas 2 daripada negeri Kelantan. Alright, kita pergi ke nombor 1. Soalan pertama, diagram 1 shows light photons directed towards a metal surface. So, as a result, the photoelectrons are emitted from the metal. So inilah dia gambaran fotoelektron yang berjaya di pancar keluar ataupun dikeluarkan daripada permukaan metal. Inilah dipanggil sebagai photoelectric effect. Okay, photoelectric effect. Itu tajuk dia lah. Right, dan juga jawapan bagi nombor 1B, photoelectric effect. Right, soalan pertama, what is meant by photon? Apakah ia photon? Apakah maksud photon? Ni kat sini. Apa maksud photon tu? Photon is a packet of energy. Okay, satu bentuk cahaya, okay, yang membawa tenaga di dalamnya. Okay, so photon is bukan sahaja cahaya, tapi cahaya yang dikatakan membawa tenaga di dalamnya. Is a packet of energy. Photon is a packet of energy. Alright, B kita dah jawab, photoelectric effect. Okay, apa itu photoelectric effect? Kita ambil satu cahaya yang mempunyai suatu frekuensi. Okay, dan it happens that cahaya yang ada frekuensi tadi tu, frekuensinya melebihi nilai frekuensi ambang. Frekuensi cahaya, the frequency of photons exceed the amount or equals to the amount of the threshold frequency of the metal. Metal tu dia ada suatu frekuensi asli, dia panggil frekuensi ambang. Okay, frekuensi ambang. Setiap metal atau setiap material dia ada threshold frekuensi dia yang tertentu. So, katalah kita ada suatu frekuensi foton yang melebihi frekuensi ambang, maka ini membenarkan photoelectric effect untuk berlaku. Itu membenarkan photoelectric effect berlaku. Kesannya apa? Menghasilkan suatu elektron yang dipanggil sebagai photoelektron. Ini bukan regular electrons yang kita kenal, tapi kita gelarkan dia dengan photoelektron kerana terhasil daripada photoelectric effect. Right, next, soalan C. Complete the following by ticking right in the correct answer. Photoelectrons will be emitted from the metal. Okay, photoelectric effect akan berlaku when the frequency of light photon, adakah ianya lebih ataupun kurang? More or less? Jawapannya adalah more. Seperti saya beritahu tadi, frequency of photon must be greater or at least equals to the threshold frekuensi. Sekurang-kurangnya sama. Kalau lebih bagus. Okay, memang akan berlaku lah. So it is the minimum energy. Ingat tu. Threshold frekuensi adalah minimum frekuensi. Minimum frekuensi for photoelectric effect to occur. Itulah dia minimum nilainya. Kalau lebih boleh tak? Boleh lah, berlaku lah photoelectric effect. Right. Next is D. What happened to the maximum kinetic energy of the photoelectron when the frequency of light photon is increased? Jawapannya increase. Okay, saya cerita sikit lah. So apa berlaku adalah, let me give you the situation here. Katalah kita ada frekuensi photon yang menyamai nilai frekuensi asli. Frekuensi asli, bukan frekuensi asli. Frekuensi ambang. Okay, situasi pertama. Kita ada cahaya yang membawa tenaga, iaitu foton. Frekuensi dia sama dengan frekuensi threshold ataupun frekuensi ambang. Berlaku tak photoelectric effect? Jawapannya berlaku. Okay, tetapi there is no kinetic energy maximum here. Kat sini tak ada kinetic energy maximum.
Right, tidak ada kinetic energy maximum. Maksudnya roughly awak boleh bayangkan bahawa the electrons are coming out but with no kinetic energy. So it is not moving that fast. Dia bergerak lah, mungkin dia bergerak juga, tapi kinetic energy dia tidak maksimum. Dia hanya ejected sahaja, emitted sahaja keluar daripada metal. Okay, vice versa, ataupun in another hand, nombor 2, second situation is whenever the photon carries certain frequency that is exceeding the amount of threshold frequency. Okay, ini situasi kedua. Nilai frekuensi yang dibawa oleh foton melebihi nilai frekuensi ambang. Berlaku tak photoelectric effect? Berlaku tak? Jawapannya yes, berlaku. Dan in fact, the photoelectron also carries ataupun possess kinetic energy maximum. Kinetic energy maximum. Sebab kita kena faham bahawa whenever we have a frequency of photons which is equals to the frequency of threshold frequency, okay, there will be no work function. There will be no bukan no work function, no kinetic energy, sorry. We have just enough energy to eject electron. Kita hanya ada cukup-cukup sahaja tenaga untuk kita eject elektron keluar. Okay. Tapi kalau kita supply greater frequency, kalau cahaya tu membawa frekuensi yang lebih besar, maka that balance of frekuensi yang sepatutnya, okay, balance dia punya baki dia tu will be in the form of kinetic energy maximum. Okay. Bahasa mudah dia, kalau kita saya tulis dengan nombor, kadang-kadang awak tengok nombor mungkin awak lebih faham. Katalah frekuensi threshold untuk metal ni adalah 20 Hz. Kemudian kita bagi cukup-cukup je, kita bawa cahaya. It happens that cahaya tu dia ada frekuensi photon sama dengan 20 Hz. Sama tak? Sama. Okay, jawapannya berlaku photoelectric effect. Tapi electron here doesn't possess any kinetic energy maximum. Okay, that is one. Tapi kalau kita supply lebih daripada yang sepatutnya, which is threshold frequency 20, kita supply 25, kan ada baki tu. Kan ada baki. So berlakulah photoelectric effect, number 1. Number 2, this electron here or photoelectron here also possess kinetic energy maximum. That is why kita dapat formula E sama dengan W tambah K max. E ni kita cari dengan formula HF. W kita cari dengan formula HF naught tambah K max. So by right, cuba awak tengok di sini, saya highlight dua tempat. Frekuensi dengan frekuensi ambang, threshold frequency. Kalau nilai dua-dua ni sama, what happen? H darab F, yang ni pun H darab F, nilai sama. Kita dapat K max sama dengan kosong. Sebab kalau kat sini kosong, kalau kat sini nilainya sama, let's say this is 5 Joule, sini pun 5 Joule, tak ke 5 tolak 5 dapat kosong. So itulah maksud dia kinetic energy maximum sama dengan kosong. Kalau F sama dengan F naught. Kalau frequency of photon equals to the frequency of threshold frequency. Okay, panjang sangat ni. Soalan nombor 1 baru. Sorry kalau terpanjang, saja nak explain lebih sikit lah. Right, insyaAllah. Nombor 2, diagram 2.1 shows a graph of radioactive decay P with half-life T half. Okay, ini dia punya decay curve. And we are going to mark down immediately the initial activity. Okay, 2000. Meaning that selepas
satu kali half-life 2000 menjadi 1000. 2000 menjadi 1000. And immediately kita boleh roughly dapat idea lah kan. Kok lah soalan tanya half-life berapa. So berhenti dekat 10. 10 apa? 10 hari. Hati-hati tu. Okay, hati-hati di situ. Boleh nampak ke saya tulis? Boleh kot Alright. So soalan pertama, what is the meaning of half-life? It is the time taken. Ingat T, separuh T di situ merujuk kepada time, masa. Half-life ni bukan aktiviti, half-life ni masa. It is time taken. Time taken untuk apa? For the activity or the half of these original numbers sample to decay. Decay maksudnya separuh aktiviti asalnya berkurang kepada separuh. Contoh macam ni kan, aktiviti asalnya 2000 berkurang kepada separuh 1000. Okey, carilah masa dia. Cari masanya, dapatlah 10 hari. Ingat tu, 10 hari. Jangan hentam je 10 saat, 10 jam, 10 minggu, 10 tahun. Tengok di paksi X untuk unit. Kenapa tengok dekat X? Sebab yang awak baca 10 tu duduk di paksi mana? Duduk di paksi X. Okay, macam tu. So B kita dah jawab. B dah selesai. Show on the graph. Meaning that awak kena buat titik-titik ni, garisan daripada 1000 sampai kena ke garisan graf, garis ke paksi X. Okay, anak panah ni tak perlu sebenarnya. Tunjuk pada graf tu adalah garisan putus-putus. Okay, kemudian tulis semula jawapan ni bersama-sama dengan unit 10 hari. Macam tu. B, curve graph P and Q. So ada dua pula Tadi tu P, now ada satu lagi Q. Okay, letak dalam satu graph. Right, based on diagram 2.2, which radioactive has a shorter half-life? Yang ada half-life yang paling rendah. Jawapannya adalah Q. Macam mana kita tahu? Cuba tengok gambar Q. So half-life untuk Q, let us calculate. The initial activity is 2000, sama dengan P. Selepas satu kali half-life, iaitu 1000, berapakah tempoh masanya? So awak pun buat macam mana awak cari P tadi lah. Awak dapatlah jawapannya 5 apa? 5 hari. So 5 hari. Betul lah, Q adalah radioaktif yang ada half-life yang lebih pendek. Alright, soalan 2. What is the relationship between half-life and decay rate? So jawapannya, the shorter the half-life, the higher the decay rate. Kalau half-life dia pendek, maksudnya dia decay dengan kadar lebih pantas. That's it untuk nombor 2. Nombor 3. Diagram shows a blue light wave passing through a narrow slit. Kita bila baca soalan, hopefully dalam berapa lama yang awak dah prepare ni, sepatutnya awak baca dalam 1-2 perenggan ayat tu, tengok gambar, you should have the topics lah dalam kepala awak kan. Awak dah tahu dah ni topik apa ni. Okay, masuk dalam single slit, kemudian produce a pattern, wave pattern kemudian di tengah tu ada jalur cerah. Right, name the phenomenon. Jawapannya diffraction. Jangan pula awak jawab interference. Kenapa bukan interference? Kerana cahaya melalui single slit, celah. Kalau interference, jawapannya ataupun gambar di sini mesti ada Young's double slit. Ada dua celah membentuk dua source. Kemudian keluar daripada celah tu dua source yang akan interfere each other. Yang tu interference. Yang ini diffraction. Ingat tak dia punya keyword, which is the slit. Celah ataupun gap. Masuk dalam celah kan. So dibelaukan ataupun belauan. Tu fenomena adalah, nama fenomena adalah pembelauan. B, diagram 3.2 shows the wave pattern before passing through the narrow slit.
In diagram 3.2, which is down here, draw the wave pattern after passing through. Draw the wave pattern after passing through the slit to show how the wave pattern form on the screen. So yang ni awak kena pakai pensel untuk lukisan dan melukis apakah yang terhasil selepas berlakunya pembelauan. So dalam pembelauan kita tahu the keywords are spread out. Spreads out ataupun disebarkan. So apa maksud disebarkan? From one direction which is moving to the right, jadi banyak direction. So awak buatlah satu di tengah ni. Okay, yang di tengah-tengah ni doesn't spread out that much. Okay, straight je lah kan, dia masuk ikut celah betul-betul. So the one on the side will be going up a little bit, and the one down below here going down a bit. So spreads, in a way kita sedang tunjukkan penyebaran berlaku. And then mestilah pakai pembaris untuk roughly awak mengukur jarak di antara muka gelombang atau wavefront. Katalah yang ni 1 cm. Ni contoh lah kan, saya tak ukur lah. Katalah 1 cm. Then your waveform drawn here must be roughly 1 cm apart. 1 cm apart. Why? Because the wavelength are unchanged. Okay, lambda dia tak berubah sebelum dengan selepas pembelauan. So roughly the distance here also should be 1 cm. Okay, I don't think di pemeriksa akan begitu detail tapi kita tak tahu, we never know sebab pemeriksa tu bukan saya. So roughly the distance between two wavefront should be equal before and after the diffraction. Sebelum dengan selepas diffraction, pastikan lambda dia roughly sama jauh. Okay, kerana lambda tidak berubah. Lambda unchanged, the wavelength unchanged, tidak berubah. So make sure make sure the wavelength taklah nampak dahsyat sangat dia punya perubahan dia tu. I mean tiba-tiba selepas melalui celah ni awak akan confident. So bila confident tu awak buat ni lah, awak nak buat dengan cepat kan. Tiba awak buat macam tu. Okey, lepas tu kira nak laju je, nak buat rapat, kejap jauh, tak boleh macam tu. Okey, tak boleh macam gitu. So one of the technique lah kat situ make sure awak jangan hentam saja. Okay. Alright. Next. C. The wavelength of the blue light is 500 nanometer. This is wavelength lambda. And the speed of light is this much. C. Calculate the frequency of the blue light. Frequency. Alright. Yang ni kita ada C, ada lambda. Bolehlah kita cari F. Kita pakai formula V equals to F lambda, and we are going to change our V as C. Kenapa? Kerana hal laju yang terlibat sekarang ni adalah hal laju cahaya. So we have a constant value. We already have the value lah. Kita ada satu nilai pemala kan. Tak adalah kita kena cari V dulu. So our V is actually the C. So untuk cari frequency equals to C over lambda. Then we substitute 3 darab 10 kuasa 8 divide by lambda. So here 500 nano. Jangan awak bahagi 500 je. Nano is negative 10 to the power of negative 9. Kat sini pun ramailah berjemaah nanti ni. Bahagi 500 sahaja. Tak betul. Nanometer. Nano apa-apa pun lah. Nano means 10 to the power of negative 9. Prefix. Satu nilai prefix. Alright. Tunggu apa lagi? Tekan calculator.
Okay, dapatkan jawapan frekuensi anda. Allahu Akbar. So 3 darab 10 kuasa 8 bahagi 500 nano shift 3. Okay, so I get 6 darab 10 kuasa 14 Hertz. Right. So frekuensi dalam Hertz. Okay, frekuensi dalam Hertz. Kalau tak tahu frekuensi unitnya apa, semak-semak lah kertas soalan. Kod-kod lah. Tadi ada frekuensi ambang ke apa ke, ada maklumat dia kan. In case ada, check dulu. Jangan tinggalkan kosong. Ada tak frekuensi? Tak ada saya cuma ni saya yang tulis sendiri kan. Alright. So frekuensi is in Hertz. Ingatlah radio era kan. Frekuensi radio era berapa? Bla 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 megahertz. Kan hertz tu. HZ. Right. What happened to the wave pattern form on the screen when a bigger size of single slit is used? Kalau lebih besar celahnya, maka lebih kurang jelas lah diffraction atau pattern yang berlaku. Okay, awak kena ingat balik tajuk diffraction lah. Diffraction ni dia faktor dia yang pertama, kita boleh kata faktornya yang pertama adalah wavelength, yang kedua adalah size of gap. Tapi saya ringkaskan, okay, awak mesti pastikan the lambda must be greater than the size of gap. Okay, kalau lambda lebih besar daripada size of gap, then diffraction berlaku dengan baik. I mean the diffraction pattern is obvious and the wave is more spreads out. Apa maksud saya lambda lagi besar daripada size of gap? Sini saya tunjuk awak. Saya tunjuk. Ni dia. Lambda is this much. This is the lambda kan, 1 cm. So this is the size of gap. Ni. So size of gap. Saya tulis SOG, size of gap, bukan sekumpulan orang gila. SOG, size of gap. So lambda must be greater than SOG. Okay, lambda mesti lebih besar dari size of gap, barulah diffraction pattern berlaku dengan baik dan the wave are more spreads out. Dekat situ. Kalau lambda awak lebih kecil daripada size of gap, maka diffraction berlaku tetapi tidak jelas. Sekali lagi, disclaimer, SOG bukan sekumpulan orang gila. SOG adalah size of gap. Alright. Next. Number 4. Diagram 4.1 shows two metal plate X and Y connected to EHT 2 kV. When the switch is turned on, a strong electric field is produced between plate X and plate Y, of course lah. And the candle flame spreads out. Itu resultnya. Kalau awak dah pernah buat di makmal, kita letakkan extra high tension di sini kerana kita nak membentuk strong apa? Strong electric field in between the plates. Dekat plates ni akan ada electric field yang kuat. Okay. Kalau kita letak bateri boleh? Boleh. Tapi electric fieldnya tak kuat. Tidak sekuat macam mana kalau kita guna EHT. EHT ni 2000 volt tau. Power supply yang warna biru yang biasa tu, power supply tu hanya boleh supply maksimum 13 volt sahaja. Yang ni sampai 2000. Bayangkan besar manakah voltage yang kita tengah supply, atau sekuat manakah electric field yang kita sedang hasilkan. So hasil daripada electric field yang kuat tu menyebabkan the flame here spreads into two, spreads out. Dia jadi dua bahagian. Kalau awak boleh tengok, kejap saya padam balik Kalau awak boleh tengok dekat situ, you'll see that the flame spreads out not evenly. Dia macam besar belah sini, belah kiri ni besar, lepas tu yang ni kecil je. Okay, belah kiri dia kecil sahaja. Ni flame ni saya zoom out
So it doesn't have to be belah kiri besar atau belah kanan besar, tapi it happens to be here in this situation, sebelah kiri lebih besar. Ada sebab dia. Kalau awak belajar, awak tahulah kan saya where I'm going, ke mana yang saya akan explain dekat awak tadi ni, nanti ni. Okay, saya mark down di terminal first. This is negative terminal, this is positive terminal. Right, kita jawab soalan dulu. Ataupun ada tak soalan pasal kenapa lilin tu, kenapa dia terbelah dua? Ada D okay, nanti kita pergi kat situ. Alright, A. What is the meaning of electric field? Apakah maksud electric field atau medan elektrik? Medan elektrik maksudnya kawasan. Kawasan atau region. Medan selera, tempat apa? Kawasan orang makan. Medan perang, kawasan orang perang. Habis medan elektrik, kawasan. Kawasan kena mula dengan region. Okay, ada apa di kawasan tu? That region have a electric force, akan ada daya. Dan daya itu akan dikenalkan kepada charge particle, which is here referring to electrons. Okay, electrons ataupun any positive particles, positively charged particles. So, then again, the region around a charged particle where any electric charge in the region will experience electric force. Maksudnya apa? Kita ada terminal positif, sebelah kanan kita ada terminal negatif. Kita pergi letak elektron dekat sini, in between the two terminals. What happen? Jawapannya adalah this electron will experience electric force. Kita panggil dia electric force. Apa jadi pada elektron tu? Electric force ni maksudnya daya elektrik kan? So tertolak ke mana? Tertolak atau tertarik kepada terminal positif. So only charge particle, only electric charge that going to be experiencing the electric force. Hanya partikel yang bercas sahaja yang akan mengalami daya ini. Kalau saya letak something yang neutral di tengah ni, okay, maka tak jadilah apa-apanya pada tidak ada daya yang akan bertindak ke atas partikel tersebut selagi mana dia bukan bercas. Okay, to definition dia. B. The candle flame is left burning between two plates for 240 seconds. This is time. And the current flowing in the circuit is this much. I besar, current, electric current. Calculate the amount of charge transferred to the two plates. Kirakan jumlah charge yang dipindahkan di antara dua plate tersebut. Soalan ni kan belajar, awak kena tahu bahawa awak boleh mengira jumlah charge dengan mendarabkan arus dengan masa. Itu jumlah, bukan jumlah charge. Ini adalah charge. So other than that, charge also can be calculated by using Q equals to N. Allah tulisan Q equals to NE. And yang kita sedang cari sekarang ni is the amount of N, bilangan N, iaitu amount of charge. N di situlah yang merujuk kepada amount of charge. Boleh ya? Oh, okay, sorry, saya silap baca soalan. Okay, sorry ya, di kesilapan saya. Alright, so N kat sini, betul lah ni number of charge, number of charge. Tapi soalan minta amount of charge, jumlah charge. N ni merujuk kepada number of charge ataupun number of electrons. So we will not be using this one. Sorry, kita tak akan pakai Q equals to NE. But kita memadai kita pakai Q equals to IT sahaja. Okay, kita nak cari amount of charge which is referring to Q. Alright.
So Q equals to I, which is simple je lah, 0.5. Kita darabkan dengan 240. So 0.5. Okay, kita dapat 120. Okay, kita boleh letak dalam unit coulombs. Okay, ataupun kalaulah awak tak boleh nak come out dengan unit coulombs, awak boleh tulis satu-satu unit dia lah. Kita gabungkan unit dia, which is current dalam ampere. Kita darab dengan 240 is in second. So awak boleh juga tulis 120 ampere seconds. Okay, InsyaAllah dengan harapan dia terima lah, InsyaAllah. Right, C. The distance between the two plates is 20 cm. This is D. Calculate the strength of electric field produced between the two metal plates. Okay, yang ni kita pakai formula E equals to V bahagi dengan D. Okay, V is the potential difference across X and Y. D is the distance between the plates. Okay, kita tengok V dia pakai berapa? 2 kV. Maksudnya kita tukar pada volt. Tukar pada volt. 2 kilo means 2000. Bahagi dengan D. D here is in cm. Make sure awak boleh tukar 20 cm into meters. Berapa banyak? 1, 2 bahagi 100 kan? 0.2 meter. So 0.2. Right, divide 2000 bahagi 0.2. 10,000. Right, 10,000 apa pula? Sama juga macam tadi. Kita ambil satu-satu kan. Unit 2000 ni apa? 2000 ni adalah dalam volt. 0.2 dalam meter. Ni operasi apa? Bahagi. So volt per meter. Right. So gitu, insyaAllah. Next, soalan terakhir untuk nombor 4. Explain how the candle flame pattern produced in 4.1 when the switch of EHD supply is turned on. So roughly saya cerita dulu sekejap lagi saya tunjuk skema dia. So roughly macam mana berlaku tu? Sebenarnya terminal negatif ni yang bersambung dengan plate X menyebabkan plate X bercas negatif. Kita lorekkan dulu kat situ. Bukan lorek lah, kita tanda lah terminal positifnya sebelah kiri. Begitu juga dengan sebelah kanan menjadi terminal positif kerana bersambung dengan terminal positif. Number 1. Okay, kenapa sebelah kiri apinya lebih besar? Okay, kena ingat terminal sebelah kiri tadi terminal negatif. Terminal sebelah kanan terminal positif. Right, kenapa api terbahagi dua? Sebenarnya apabila kita nyalakan lilin, around the flame will be charged particle, which is the air itself. Udara di sekeliling ni akan menjadi bercharge. Apa maksud menjadi bercharge? Jadi charge lah, jadi positif dengan negatif. It happens that positive charge is much more bigger and much more heavier. Okay, lebih besar dan lebih berat. So charge positif, kalau awak tengok dalam kalkulator awak cari mass of proton. Mass of proton is much bigger than the mass of electron. Situ saja dah kita boleh dapatkan bukti bahawa charge positif lebih besar dan lebih berat. So disebabkan charge positif lebih besar dan lebih berat, maka portion api yang tertarik kepada plate negatif adalah lebih besar. Itu bahasa mudah dia lah. Penerangan simple explanation lah. Explanation yang sedikit ringkas. Macam mana situasi ni boleh berlaku. Right. So dalam penyataan jawapan, of course, the flame ionized. Ionized means the air will be charged into positive and negatif. Tadi saya sebut dah. Sebab kita nyalakan api, maka di antara plate tu akan ada udara-udara yang telah menjadi charge positif dan charge negatif. Nombor 2,
the positive ion attracted towards the plate X, and negative ion attracted towards the plate Y. Kenapa? Different charges attract. Right, nombor 3, markah ketiga, the candle flame which contain positive ion spreads more because the mass of positive ion are larger than negative ion. So note that we are using the word mass. As I mentioned just now, the mass of proton lebih besar dari mass of electron. So because of the bigger mass, then it shows with the spreading of the flame. Kan, api tu menunjukkan lebih banyak ke kawasan plate negatif kerana di sekeliling ni ada charge positif, yang mana lebih besar, lebih berat, lebih tinggi jisimnya berbanding elektron. Right, selesailah nombor 4. Seterusnya nombor 5. Diagram shows two satellite K and L. Nampak tak soalan paper 2 pun banyak sangat dah keluar Kepler so watch out untuk Kepler. KL equal mass orbiting the earth at height 543 and 359 km from the center of the earth respectively. Alright, so tengok gambar sat. L, okay, tu dia punya R, orbital radius dia. Yang ni orbital radius untuk K. Okay, the satellites are orbiting at certain linear speed and in the same direction as the earth rotation. Alamak, dia ada bagi ni, in the same direction of the earth rotation. Apa maksud ni? Ini adalah geostationary satellite. Okay, so but has different orbital period compared to the earth. Memanglah. Okay, bukanlah, silap ni. So in the same direction, but okay, so silap saya silap baca tak habis, kelang kabut cheguzul pun. Alright, so patut pelik. Sentence kedua, walaupun dia sama arah dengan bumi, sama arah dengan putaran bumi, but has different orbital period compared to the earth. Okay, maksudnya dia punya T orbital period is not equals to 24 hours. Ni baru betul cheguzul. Kalut cheguzul pun. Relax. Okay, so the orbital period is not equals to the 24 hours, which is the orbital period for the earth. Maksudnya yang ni non-geostationary. Yang baru betul. Patutlah contradict dengan jawapan ni. Okay, so A betul Name the type of satellite K and L. It is non-geostationary satellite because the orbital period is not equals to 24 hours. Alright, sambung. B. Observe diagram, compare satellite K and L in terms of number 1, distance from the center of the earth. Ya Allah, senangnya. Jarak dia pada pusat bumi ni, jarak dia untuk L 359, untuk K 543. Mana lagi besar? Jawapannya K. The distance of satellite K from the center of the earth is greater than L. Okay, saya tengah ringkas je lah format semua tu, cara menjawab semua tu, saya assume awak dah mahir InsyaAllah. Dah tengok 2-3 kali dah. Right, nombor 2, magnitude of the gravitational force. Gravitational force tu jawapannya magnitude of gravitational force L greater than K. L, cuba tengok, L greater than K. Kenapa? Kerana L lebih dekat. Ingat tak, the value of gravitational force depends on the distance. Lagi jauh, nilai G awak tu akan jadi makin kecil. Bila nilai G makin kecil, maka the gravitational force juga akan jadi lebih kecil. Lagi jauh daripada pusat bumi, maka lebih lemahlah gravitational force ataupun gravity.
terhadap bumi. Nombor 3, linear speed. The linear speed of L greater than linear speed of K. Kenapa pula linear speed of L lebih besar? Kenapa? Kenapa linear speed of L lebih besar daripada K? Baik, kat sini kita kena tengok formula linear speed lah. Formula linear speed, kalau saya boleh tulis kat sini, V sama dengan 2 pi R bahagi dengan T. Kat sini saya nak awak tengok dua tempat. Pertama dekat T, which is dalam kes ni adalah orbital period. V adalah the linear speed itself. Alright, untuk K, cuba tengok, kita ambil L lah. L, which is here, satellite L have much more smaller orbital period, shorter orbital period. Sebabkan dia dekat, maka dia orbit dengan satu tempoh yang lebih pendek. Okay, ingat tu, orbital periodnya pendek. So kita masuk sini. Apabila orbital period pendek, maka apa berlaku kepada linear speed? Linear speed akan besar. Okay, so that is why linear speed L lebih besar daripada linear speed K. Right, moving on. C, based on your answer in B, state the relationship between magnitude of gravitational force and the distance from the center of the earth. Yang ni kita cuma summarize balik lah apa jawapan kita. So the magnitude of gravitational force increases, the distance from the center of the earth decreases. Okay, maksudnya lagi dekat, nilai G atau nilai gravity jadi makin tinggi. Yang kedua, relationship juga di antara gravitational force and the linear speed. So relationship dia adalah the when the magnitude of gravitational force increase, nilai G dia bertambah, maka linear speednya juga bertambah. Okay, so kita relate dengan apa yang kita dah jawab di atas lah. D, what will happen to the motion of the both satellite if there is no gravitational force acting on the satellite? Okay, tiba-tiba masa tengah orbit tu kan, tiba-tiba tak ada gravity yang bertindak ke atas satellite. So what happened? They are moving away from the earth in a straight line, ataupun coming out, ataupun going out from the orbit. Macam ni cerita dia. Kenapa satelit L dengan satelit K kedua-duanya boleh mengorbit bumi? Kerana bumi exert certain amount of gravity to the L ataupun to the K satellite. Okay, ada nilai G. Katalah nilai G tu, nilai force itu tidak lagi menarik, force itu tidak lagi menarik satelit ini, the force. So in this case, we can assume bahawa force di sini yang cuba disampaikan oleh soalan adalah the centripetal force, daya memusat. Okay, soalan tanya, apa jadi kalau daya memusat itu is no longer there? Tak ada dah kat situ. Daya memusat tu tak ada. Umpamanya, awak ada suatu tali yang memegang suatu objek. Ni objek. Sini tali dia. Sini pusat putaran dia. Kan, dia sedang pusing. Ini linear speed dia. Kalau saya boleh saya boleh labelkan, this is the condition of the linear speed for K, and this is the condition of the linear speed for L. Saya padam yang mana yang saya dah explain tadi, saya padam dulu takut confuse. So itu kedudukan dia. Soalan tanya, apa jadi kalau tali itu putus? Tali dalam kes ni adalah the centripetal force ni lah. Tak ada centripetal force. Kalau centripetal force tak ada, maka linear speednya juga tidak ada. Dia bukan lagi linear speed macam biasa lah. So what happened? You can imagine that the satellite will be going in this direction. Okay, and this satellite here for L, dia akan pergi ke arah ni. Terputus tali lah. Kita boleh imagine the analogy as a tali. The centripetal force ni adalah tali. Tali tu putus.
terputus talinya. Maka pergilah satelit itu mengikut arah yang saya dah lukis ni, which is described as here, move away from the earth in straight line ataupun out from orbit. Ataupun mungkin juga awak boleh tulis move away from the earth in the direction of linear speed. Boleh juga. Okay, bergerak menjauhi bumi dalam arah linear speed. Kalau budak-budak MRSM mungkin boleh relate lah, sebab ada soalan trial yang berkait dengan ni. Soalan trial ke soalan final lah, tak silap saya. Okay. Next, last one untuk nombor 5 dan juga untuk part ni. Orbital period of satellite K is 41.33 hours. Orbital period adalah T untuk K. Saya buat macam tu, TK. Calculate the orbital period for L. Orbital period TL, nak tahu berapa banyak. Okay, yang ni kita pakai Kepler's third law. Okay, Kepler's third law, dia ada formula dia, iaitu T square bahagi R cube sama dengan T square bahagi dengan R cube. Sama tak kiri dengan kanan? Sama kan? Tapi sebelah kiri kita assume untuk K, sebelah kanan kita assume untuk L. Oh, vice versa lah. Boleh juga. Kiri kita nak buat L pun boleh. Okay, kanan kita buat K. No problem. Asalkan dia K bahagi K, L bahagi L lah. Alhamdulillah. Okay. So, TK berapa nilai dia? 41.33 jam. 41.33 jam. Kurungan kuasa 2, jangan lupa. Kemudian RK, orbital radius untuk K, kita boleh dapat di soalan. Ada tak? Orbital radius untuk K. Okay, ni. Ni K. K yang ni. This is for K, which is 543,000 kilometer. Okay, sekejap. 543,000 kilometer. 1, 2, 3. Okay, kuasa 3 bahagi dengan yang kita nak cari ni adalah TL. TL kuasa 2 bahagi dengan orbital radius of L. Berapa pula L? L yang ni 359,000 kilo. 359,000 kilo. Lepas tu kuasa 3. Okay, selesaikanlah matematik ini. Kita cari TL square dulu berapa. Okay, kita cari jap. So, untuk TL square, kalau awak dah habis kira, kalau belum lagi boleh pause dulu. Untuk TL square, saya dapat 493.64. Something lah, ada belakang lagi banyak lagi kan. Saya tulis kat ni dulu. Kemudian, sebab kita nak cari TL lah, bukan TL square. So, TL kita square root di atas ni. Okay, kita dapat 22.22 ataupun 22.218 lah. Kemudian, unit. Okay, sebab dia orbital period untuk L, mestilah unit dia sama dengan orbital period untuk K. Berapa unit? Apakah unit untuk orbital period K? Jawapannya hours. So awak copy je lah. Awak copy saja. So 22.22 jam ataupun hours. Jangan lupa unit, tolonglah. Okay, tu beza awak B+ dengan A. Orang yang mahir unit dia tu biasanya A lah. Tak ada pula orang mahir unit dapat B- ke dapat C ke kan. InsyaAllah lah. Right. So sampai setakat itu sahaja untuk part 1 ni. InsyaAllah saya akan bincang lagi. Kita akan jumpa lagi untuk soalan 6 dan soalan-soalan yang seterusnya. Right. Hopefully boleh dapat manfaat. Share kan.
Okay, terus subscribe, terus share, terus like. InsyaAllah semoga bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye.